Okay, assalamualaikum kawan-kawan. Saya nak tengok fungsi umbaran saya ni, pintu dia. Dan sangkak pun boleh angkat macam ni. Ni dia punya cakok dah. Apa boleh letak macam tu. Dan boleh tinggal sangkak. Nampak? Mantap. Barat tu. Pintu tepat-tepat dengan pintu umbaran tu. Pintu sangkak kita. Tu. Mantap. Tu. Tu boleh belakang tu boleh tarik. Dia tak boleh, tak boleh tarik. Tak boleh tarik banyak lah. Baik. Ini untuk order 12 kaki tu. Ini untuk order 12 kaki ni. 6. 6. 9. 9. 12. Oh dia lah. Tambah 3 kaki ni. Ha. Okey, kita tolak masuk ni tu. Kera-kera pun. Kira penalti. Bola bola sepak 12 kaki penalti. Kita tolong masuk balik no. Okay. Balik. Siap. Boleh ni ha. Boleh masuk balik dah. Mantap. Okay. Terima kasih, Amet. Baik, masih betul.